So sekejap aku keluarkan dulu STH. Okay, so aku biasanya kalau ada STH akan ada regular lah. So ni antara STH yang aku score dalam kotak sebelum diorang letak kat pack lah. Kira harga pack lah ni. So ni varian regular dia, STH regular. So warna dia ni actually sama aku rasa lah dengan Audi STH. Hijau dia lebih kurang aku rasa lah. So yang ni memang lain, betul lah, lain. Dia biru tak sama macam ni. So ni lebih kurang macam Audi aku rasa. So ni dia compare. Belakang ada TH, sini logo Mustang dia. Depan tak ada apa, warna beza kan. Tapi memang aku rasa antara STH pun yang terlawa ni lah. Sport rim dia lawa, memang naik. So dari kategori 3/5 factory fresh sama 43250. Belakang pun sama. Okay, tak ada beza kecuali kod atas ni lah, JJM 16, JJJ 14, tu je. Okay, cuma regular tayar rim besar lah. Ni tayar kecil, rim kecil, tapi comel juga. Okay, so dah ada regular dia, dah boleh duduk dekat kawan-kawan dia yang lain lah, STH semua geng sana. Okay, right.